Kawan-kawan, tadi ada kawan kita yang batuk dah bersin. Setiap kali batuk dah bersin, tutup mulut dan hidung dengan tisu atau kain bersih. Basuh tangan sebelum pegang mainan atau berpintu untuk elak kurang menjangkit pada kawan lain. Terima kasih kerana menegur dan terangkan kepada kami. Jom kita cuci tangan. Ingat, 7 langkah cuci tangan ya. Baik.